No. I've been thinking, lately it's just me against the world. Round and round I'm caught up in this swirl, trying to dig and trying to burrow. Pressure turned this stone into a pearl. Lessons that I learned weren't always thorough, sugar-coated like a churl. Now I'm really out here on my own. Now my homies acting like I owe them, done extending out my arm. Made a lot of money from my poems. Been around and now they say I'm on. I can finally say I'm up now. Action. Hey guys, assalamualaikum semua. So welcome back to East Sneakers Review, which is kita sekarang dekat location kita ada dekat macam Taman Tasik macam itulah. Memang area dekat Melaka ni, kat sini tempat baru saya, memang selalu lepak kat sini. Saya workout dengan wife apa semua. So hari ni kita nak ceritakan pasal ada satu kasut, nama dia Nike Dunk. Nike Dunk bukan Nike Dunk biasa, Nike Dunk SB biasa, tapi yang off-white punya. So korang nak tengok, jom kita tengok. Ni saya letak kat belakang ni. Kita sajalah nak buat review yang berbeza sikit daripada dulu. So this is Nike Dunk SB Low off-white. Okay, korang tengok. Aku tak tahulah kamera boleh catch ke tak dia punya sinar dia tu. Memang kilat betul sebab colour dia punya kotak ni lain. Colourway dia colour chrome. Okay, so saya nak cerita pasal kotak ni. Kotak ni saja pun dah kelainan dia dah banyak dah beza. Which is dia berlubang. Berlubang. So kasut ni dikeluarkan pada 2019, tak silap saya, end of 2019, December. And dia bila release je, harga dia tak silap saya dalam tak sampai RM1,000 je. Harga dia memang tak sampai RM1,000 pun. Tapi bila once korang dah beli, dia punya resale dia memang mahal gila. Which is harga dia dah berdouble, dah triple dah daripada yang first. Okay, so kita tengok, dia berlubang ni semua bukan daripada saya yang lubangkan ataupun tikus makan ke apa semua. Tapi ini memang khas daripada kilang, memang dia berlubang macam ni pun semua. So, again, kita start first. Buka, this colorway dia, ni colorway special. Ada orang suka, orang tak suka. So, dia akan datang dengan off-white punya packaging. Off-white punya kertas ni, nampak dia tulis off-white 2013. Memang lawa gila. Okay. So kita buka ni. Saya tak tahu lah kalau korang boleh dapat colorway dia betul-betul ke tak. So this is the shoes. This is the sneakers. Yang harga dia beribu-ribu tu. Okay, dia datang dengan off-white punya tag. Alright. Gila, nice gila. Wish. Okay. So kita ambil satu dan kita check it out. Right, tak atas ni dulu. So kasut ni, dia special sikit daripada Nike SB Dunk yang biasa kita tengok. Kalau korang tengok yang dekat sini, dia punya apa tag ni, biasalah off-white mesti ada ni. Dan off-white mesti ada tulis sini. Okay? Korang kena tengok, ingat benda tu je. Jadi dia punya leather dia memang lembut gila and very soft. Soft and lembut. Benda yang sama sebab aku cakap, sebab memang betul lembut. Okay? Jarak sikit kamera. Aku pun dah, bagilah nampak sikit orang yang presentkan benda ni. Okay? So, jadi kasut ni, dia 2019. 2019 keluaran dia, dan sampai sekarang pun harga dia still naik. Harga dia tak jatuh lagi. Sebab apa, dia off-white. And also dia berbeza sikit daripada yang kasut SB Dunk yang biasa. SB Dunk Low yang biasa. Which is dia, korang nampak yang tali yang extra ni. Tali extra ni korang tengok. Dia tiba-tiba je ada kat situ. Tapi macam mana aku tak tahu. Aku tiba-tiba macam minat pula. Dan kalau mana yang rasa korang, mana-mana yang berminat macam nak buka ke tali ni, saya rasa memang tak sesuai. Memang dia orang buat tu, dah kelang kabut tu, memang dah sesuai dah. Macam ni. So, macam ni. Kamera boleh tunjuk kat sini. So, ni tag dia ni. Tag ni. Memang dapat. Okay. Nampak? Yang dekat sangat. Okay. Ni memang korang akan dapat sekali dengan kasut. Memang every off-white pun memang dapat. Lepas tu, dia ada tulis kat sini. Off-white for night. Dunk Low Beaverton Origin USA. Okay, leather dia very soft. And also bagi saya, kasut ni boleh jadi one of the collection lah. Macam siapa yang memang peminat Jordan, peminat Jordan Low, peminat macam kasut-kasut yang macam santai, macam dia boleh jalan-jalan apa semua, OTD, memang korang suai ambil ni. Korang dah ada SB, korang kena ambil SB Dunk Low ni. Sebab dia off-white, dia ada 3 colorway, which is green, lepas tu orange,
orange, dia macam orange mustard, orange blue, blue gelap tu. Dengan satu lagi saya tak ingat color dia, tapi memang dia ada tiga color atau dua color saja. So yang bagi saya yang ni memang cantik. Ni pilihan dia memang paling selamat lah. Everything else saya nak cerita pun pasal kasut ni, korang kena tengok sendiri. Saya akan sendkan detail gambar-gambar ni. Nanti saya akan tunjukkan detail-detail video apa semua. Saya akan tunjukkan dekat area ni lah, kawasan yang aku tengah bersembang ni lah. Saya akan tunjuk dekat sini ke sini ke sini ke. So you guys, if you want to buy this, you can check it out dekat E-Sneakers. Memang ada, harga dia of course murah. And satu lagi detail, come here. Hoish, ini bukan main way. Yang ni ramai yang tanya saya, this is Nike SB Dunk, punya belah bawah, okay. So dalam dia memang kelang kabut macam tu, memang tu biasa, memang lawa. So harga dia tak mahal untuk E-Sneakers jual. So anything korang boleh terus roja saya, terus WhatsApp saya. And if you guys have any suggestion kasut apa yang nak saya buat review lagi, korang boleh suggestkan kat bawah. So again, kalau macam korang suka, korang like video ni. And kalau korang nak share, korang share. Also kalau berminat ke apa, tanya saya, okay. Again, thank you so much guys for watching. And I see you guys next review. You guys too. Bye. Lessons that I learned weren't always thorough, sugar-coated like a churro. Now I'm really out here on my own. Now my homies acting like I owe them, done extending out my arm. Made a lot of money from my poems. Been around and now they say I'm on. I can finally say I'm up now, I'm up now. 20,000